Salam sejahtera dan salam Sarawak maju makmur bersama saya Crispin Fowler. Tumpuan berita, Tuan Yang Terutama TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehen Sri Dr. Wan Janili Tuan Ku Jaafar menerima dua kunjungan hormat di Astana Negeri Sarawak di Petrajaya pada Selasa. Kunjungan pertama adalah daripada Markas Pemerintahan Medan Timur Tentera Darat yang diketuai Panglima Medan Timur Tentera Darat, Lieutenant General Datuk Muhammad Sofi Muhammad Lepi bertujuan untuk memperkenalkan diri dan memberi perkembangan terhadap keadaan keselamatan terutamanya di kawasan sempadan. Kita juga telah memberi gambaran terhadap perkembangan dari segi infrastruktur, dari segi kelengkapan-kelengkapan ketenteraan yang kita ada supaya Tuan Yang Tamu Tun mendapat satu gambaran yang jelas bagaimana pihak Tentera Darat melaksanakan tugas dan juga misi kita berada di Sarawak. Dan Alhamdulillah, Tuan Yang Tamu Tun telah memberikan beberapa nasihat dan paduan bagaimana pasukan Tentera Darat khususnya Pemerintah Medan Timur dapat melaksanakan tugas dengan lebih berkesan lagi. Selain itu, katanya, Tun Pehen Sri Dr. Wan Janili turut berhasrat agar pasukan tentera darat distruktur semula dari segi kawasan tanggungjawab agar sejajar dengan fungsi dan tugas yang akan dilaksanakan. Hadir sama Panglima 1 Division Major General Datuk Muhammad Fauzi Khamis, Panglima 3 Brigade, Brigade General Adnan Hashim, Panglima 9 Brigade, Brigade General Ahmad Norzaini Badrun, Panglima 31 Brigade, Brigade General Kamarul Zaman Muhammad Yunus bersama pasukan masing-masing. Seterusnya, Tun Pehen Sri Dr. Wan Janili menerima kunjungan hormat daripada rombongan jawatankuasa Indukol Mukah 2024 yang diketuai pengerusinya, Abdul Yaakob Arbi. Antara lain, kunjungan bertujuan untuk menjemput Tun Pehen Sri Dr. Wan Janili ke Majlis Penutupan Kaul Mukah sekaligus menyerikan Majlis Ramah Tamah Aidilfitri pada 28 April 2024 di tapak Pesta Kaul Mukah. Laporan seterusnya, mantan Setiausaha Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak, Pele Peter Tinggum mengangkat sumpah sebagai senator di Dewan Negara pada Selasa. Majlis angkat sumpah berkenaan telah diadakan di hadapan Speaker Dewan Negara Senator Datuk Mutang Tagal. Hadir sama di Dewan Negara ialah Speaker Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, Timbalan Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Nancy Shukri, Barisan Timbalan Menteri Sarawak dan Persekutuan serta div-div kehormat yang lain. Pelantikan PLA 53 yang mendapat perkenan Yang di-Pertuan Agong Berkuat Kuasa hari ini sehingga 4 Mac 2027. PLA merupakan anak kepada mendiang Datuk Sri Peter Tinggum Kemarau yang merupakan mantan Ahli Parlimen Saratok dan mantan Timbalan Menteri Perpaduan Negara dan Pembangunan Masyarakat. Beliau berkelulusan Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang Kepujian dari Anglia Ruskin University, United Kingdom, UK, Diploma Pengurusan Eksekutif dari The University of Western Australia, Perakaunan dan Analisis Penyata Keuangan dan Penilaian Aset dari Securities Commission Malaysia, selain turut mempunyai Sijil Am Pendidikan UK A-Level Undang-Undang dari Lembaga Pemeriksa Bersekutu UK. Beliau memulakan kerjaya di sektor swasta dengan firma guaman di Kuching dan wakil peniaga broker dengan Kenanga Investment Bank dari 1998 hingga 2001. Sebelum dilantik sebagai Setiausaha Dun Sarawak pada September 2020, beliau pernah memegang jawatan sebagai Pegawai Eksekutif Kanan Lembaga Pembangunan Koridor Wilayah, RIKODA, 2010 hingga 2011. Timbalan Setiausaha Dun Sarawak 2011 hingga 2015, Pegawai Khas di Jabatan Perdana Menteri Putrajaya 2015 hingga 2017 dan Ketua Bahagian Hikmat Pengurusan di Kementerian Utiliti 2017 hingga 2019. Perkembangan selanjutnya, Kerajaan tempatan muncul sebagai watak penting dalam memenuhi keperluan komuniti di negeri ini. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian berkata, institusi kerajaan tempatan telah berkembang dengan perubahan keperluan dan aspirasi rakyat. In the domain of education, we have witnessed a concerted effort
to expand access and improve quality, ensuring that every child has the opportunity to fulfill their potentials. Similarly, in the realm of public health, our local government have played a pivotal role in safeguarding the well-being of our citizens, from the provisions of basic healthcare services to the implementations of public health campaigns. Our councils have been at the forefront of promoting a healthier and more resilient society. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis angkat sumpah ahli-ahli Majlis Daerah Gedong yang disempurnakan oleh Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Hikmah Exchange di Kuching pada Isnin. Menteri Kesihatan Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak itu menambah pihak berkuasa tempatan PBT turut memainkan peranan penting dalam pemeliharaan dan kelestarian alam sekitar. Jelasnya, dalam menghadapi cabaran ekologi yang semakin meningkat, setiap majlis daerah telah melaksanakan dasar dan inisiatif untuk memelihara alam sekitar untuk generasi akan datang bagi mencapai matlamat pembangunan mampan SDG. The local council being close to the communities and deeply understand the local needs, challenges and resources play a crucial role in achieving SDG through active participation and localizing the SDG in their respective areas. Turut hadir dalam majlis itu ialah Setiausaha Kerajaan Sarawak, Dato' Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Timbalan Menteri Kesihatan Awam Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Michael Tiang Min Ti, Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak, Datuk Insinyur Aidil Lari Wu, serta div-div kenamaan yang lain. Beralih dengan perkongsian berikut. Kementerian Pendidikan Tinggi KPT Malaysia mewujudkan sebuah jawatan kuasa khas bagi merangka dasar pendidikan negara untuk tahun 2025 sehingga 2030. Menurut Menteri Pendidikan Tinggi Malaysia, Datuk Seri Diraja Dr. Zamri Abdul Kadir, sebuah jawatan kuasa telah pun dibentuk pada tahun ini untuk melihat ke dalam sistem pendidikan tinggi negara yang akan dilaksanakan pada tahun hadapan. Jawatan kuasa itu akan diketuai oleh Ketua Setiausaha kita, KSU kita, Datuk Seri Zaini. Saya telah mengarahkan ini adalah jawatan kuasa working committee atau jawatan kuasa kerja bagi melihat ke dalam perancangan untuk tahun 2025 hingga 2030 kita. Katanya semasa ditemui media selepas lawatan mesranya ke Kolej Universiti ICATS di Kuching pada Selasa. Lawatan ini adalah bersempena dengan program Semarak Kampus Madani atau Jerayawara Kementerian Pendidikan Tinggi KPT, iaitu Siri Jelajah ke Institusi Pendidikan Tinggi IPT termasuk Universiti Awam, Swasta, Politeknik dan College Community di 16 zon seluruh negara. Tambah Datuk Seri Diraja Dr. Zamri, beliau juga akan melakukan kunjungan hormat kepada Tun Pehen Sri Dr. Wan Junaidi semasa lawatannya ke Sarawak. Dalam pada itu, turut berlangsung pelancaran Jurnal Kelestarian Pelbagai Disiplin MJS yang menghimpunkan hasil dapatan kajian oleh para penyelidik di College University ICATS. Terdahulu, Datuk Seri Diraja Dr. Zamri berkesempatan melawat ke pameran pusat dan fakulti serta menghadiri sesi perbincangan tertutup bersama pengurusan tertinggi College University ICATS. Ke perkembangan sukan. Kerajaan Sarawak terus menyokong penganjuran kejohanan golf remaja antara negeri dengan menyalurkan peruntukan sebanyak RM150,000 kepada Persatuan Golf Amatur Bumi Putera Sarawak, PGABS. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Datuk Gerald Rentap Jabu berkata, dana ini bertujuan untuk meningkatkan kesedaran minat belia terhadap sukan golf dan meningkatkan mutu pertandingan sebagai persiapan atlet menghadapi Sukan Malaysia atau SUKMA 2024 nanti. Sudah tentunya dalam keletakan pesukan-pesukan dalam luar negeri yang dipimpin oleh pegawai dan rombongan dari keluarga pasti akan meningkatkan industri pelancongan sebagai sukan, melalui sukan atau sports tourism dan memberikan sumbangan kepada seluruh industri di Sarawak. Oleh sebab itulah
yang amat berhormat mulia menyambut baik cadangan untuk menganjurkan kejauhan tinggi dan usaha yang lebih menjalankan dan diteruskan oleh PKMDS untuk mencapai objektif yang sama. Kita juga berharap para pemain dan rombongan yang datang dapat mengenali dengan lebih dekat bagi budaya dan rasai sendiri kebesaran orang Sarawak yang telah menjadi sebutan mengenai adat resam masyarakat di sini apabila pelawat datang berkunjung ke negeri Sarawak. Beliau berkata demikian ketika membaca teks ucapan Premier Sarawak bagi merasmikan kejohanan tersebut di Club Golf Sarawak KGS di Petrajaya pada Isnin. Seramai 82 pemain akan berentap selama 3 hari bermula 5 hingga 7 Mac 2024. Sebanyak 10 pasukan mengesahkan penyertaan pada kejohanan tersebut iaitu wilayah Persekutuan, Perak, Perlis, Kedah, Terengganu, Melaka, Brunei, Sabah, Sarawak dan PGABS. Manakala di Sibu, Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain Uniform mahu setiap permohonan pembiayaan dibelanjakan untuk pengubahsuaian, pembinaan atau pembelian peralatan di tempat ibadat yang berkenaan. Pengarahnya Datu Jack Aman Luat menegaskan penerima geran perlu membelanjakan dana yang telah disalurkan sekurang-kurangnya dalam tempoh setahun sebelum membuat permohonan baharu. Tegasnya, Unifor akan memantau permohonan dana yang diluluskan untuk memastikan dana tersebut digunakan untuk kegunaan rumah ibadat dan tidak disimpan di bank. Kita juga ada menerima permohonan daripada beberapa rumah ibadat. Kita telah pun memberi peruntukan untuk tahun-tahun yang lepas lah, mungkin beberapa tahun yang lalu, tetapi mereka tidak membuat. Mereka simpan duit dalam dalam bank dan sebagainya. Lepas itu minta lagi. So apabila kita cek pergi ke lapangan, nothing there. Duit belum dibelanjakan. Jadi untuk permohonan sebegini, kita tak akan membantu. We're not going to help them. We want the money to be spent. Kita mau agar peruntukan tersebut dibelanjakan. Baru kita bagi lagi. Beliau berkata demikian pada lawatan ke tapak kuil Dawong Gong yang baharu di Jalan Kong Yit Kim di Sibu pada Ahad. Sementara itu, Datu Jack dimaklumkan bahawa projek pembinaan kuil Dawong Gong Salim Terbabit menelan belanja kira-kira RM15 juta. Menurutnya, dana sebanyak 1.15 juta ringgit daripada Unifor telah pun disalurkan kepada Persatuan Penganut Dawong Gong bagi membantu menyiapkan kuil berkenaan. Sekian edisi malam bersama saya, Crispin Fowler. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Sebelum mengakhiri buletin UKAS, saksikan visi Premier Sarawak 2030, Strategi Pembangunan Pasca COVID-19, PCDS 2030, hashtag Saluran Informasi Rakyat. Salam UKAS. Visi Premier 2030, Strategi Pembangunan Pasca COVID-19, PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, Kerajaan Negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan Negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat 7 teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan,
menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan 6 sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan, iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, pelombongan, perkhidmatan. Disokong oleh 7 pemboleh, iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utility, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier, Sarawak Maju 2030.